Subhanahu wa ta'ala sekalian. Pertama dan selamanya kita rafakkan syukur pada Allah Subhanahu wa ta'ala kerana diberikan peluang untuk bertemu pada malam yang berbahagia malam ni. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala merahmati dan memberkati pertemuan ini insya-Allah. Selawat dan salam ke atas junjungan Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Ahli keluarga baginda dan para sahabatnya, para tabi'in, tabi'in, dan doa berpanjangan buat umat Islam yang berada di Syria, di Palestin, di Kashmir, di Xinjiang. Dan kita juga berdoa pada Allah Ta'ala secara khusus agar sahabat-sahabat kita yang berada di bumi Palestin, doa yang berpanjangan kita panjatkan pada Allah Ta'ala agar diberikan kekuatan, kerana sememangnya ujian yang mereka tempuh adalah ujian yang bukan biasa-biasa. Ya, bukan bisya-bisya, luar biasa ujian. Tapi secara umumnya mereka telah pun menantikan ujian itu. They are all well prepared mentally and physically. Dan mengikut kawan-kawan saya kata, diorang peperangan tu walaupun bangunan tu runtuh, sebenarnya mereka ada kota di bawah kota. Ada bangunan di bawah bangunan. Salam Kak Azhar, masya-Allah, tumpang belajar Ustaz, silakan. Jadi maksudnya walaupun runtuh bangunan, sebenarnya dia ada backup plan. Mesti dia orang confirm ada backup plan punya. Pasal dia orang tahu dah dia orang nak kena attack. Dia ada bangunan bawah bangunan. Tapi how far dia punya safetyness tu kita tak tahulah kan. Tapi so far mereka gitulah antaranya. Dan dia orang ada bekalan makanan yang sangat grounding lah, udah ground tu. Dia dah well prepare. Tapi yalah, macam mana pun bila berperang ni kita kena expect the worst kan, memang akan berlaku lebih dahsyat daripada itulah. Apapun kita doa pada Allah Ta'ala agar semua sahabat-sahabat kita di Palestin tu baik-baik belakalah. Ya, mereka kawan-kawan, ada imam kat sini, imam dekat Orang Semaju ni, dia imam Palestin. Dia pun sedih lah, tapi nak macam mana kan, semboyan telah berbunyi. Terima kasih pada semua sahabat-sahabat yang hadir, masya-Allah. Baik, kita sambung perbahasan kitab kita Bersandar Bulat kepada Rahmat Allah. Kita sambung perbahasan kita pada malam ini, bersandar kepada rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Muka surat 9. Siapa ada kitab ni boleh buka kitab ni. Siapa tak ada kitab boleh tengok dekat page Ahmad Najib tu. Dia telah pun dipin kan untuk semua tengok pada yang dia telah gambar tu, insya-Allah. Baik. Kita sambung, iaitu kitab ni kitab tasawuf. Ya. Ada orang tanya kitab ni macam dia mengajak manusia untuk menjadi zuhud, mengajak manusia untuk bersederhana, mengajak manusia untuk meninggalkan kemewahan dunia. Dia macam ni. Ada sekali tu saya ceramah dekat Masjid Bandar Baru Ampang lah. Ada seorang budak muda lah, dia PhD dekat UIA. Dia kata orang Islam ni kena berdaya saing progresif. Lepas saya ceramah tu, saya ceramah agak pasif sikit untuk ajak manusia taat pada Allah, ya. Kalau tak dapat itu serahkan pada Allah. Macam itulah, pasif lah basically. Bukan agresif. Agresif ni kita kena jali umat yang berjaya, gemilang terbilang. Jadi dia datang jumpa saya lah. Dan sememangnya saya agree lah, memang kita kena ke arah itu. Tapi untuk mengejar dunia, kita tak perlu ceritanya di pentas masjid, saya cakap lah. Asasnya dunia ni bagilah kat siapa pun, semua orang suka. Kita tak perlu seminar untuk menyatakan saya sayang duit, tak perlu. Kejarlah duit, kejarlah dunia, tak perlu seminar. Sebab memang ditakdirkan umat akhir zaman ni dia akan ada satu penyakit, hubbud dunya wa karahiyatul maut. Cintakan dunia, bencikan mati. Itu memang sikap orang akhir zaman. Itu mana maunya. Ya, kalau maknanya kalau kita buat ceramah juga, kejarlah dunia, kita mesti jadi kaya macam sahabat. Jadi kita tak take the big picture. Jadi cerita kitab Al-Hikam ni adalah kitab membersihkan hati untuk kita fokus kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa juga yang berlaku dalam hidup, semuanya itu adalah anugerah daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya. Terima kasih kepada semua yang hadir malam ni meriah. Ada Kak Lina Hadi, ada Kak Azhar, ada Kak Najib, ada Nazri, Rafi'ah, ada Yusfi, ada Salmi Aninat, Anita. Baik. Sambung Jawapannya tajuknya adalah panduan bersandar bulat kepada rahmat Allah. Min alamatil i'timad 'ala al-amal nuqsanur raja' 'inda al-wujud az-zalal. Dia ada dipanggil, dia ada cause and effect. Kalau kita dapat effect, kita akan dapat cause dia gitu.
Setengah daripada tanda bahawa seorang itu bersandar diri pada kekuatan amal usahanya, iaitu berkurangnya pengharapan terhadap rahmat Allah, rahmat kurniaan Allah ketika terjadinya padanya satu kesalahan dan dosa. Tanda bahawasanya orang itu bersandar diri pada kekuatan amal, bukan sandar pada Allah. Maknanya bila dia ada dosa, dia tak ada rasa nak bertaubat pun. Dia kata, I control my own future, ataupun my fate is in my hand. Takdir aku dekat tangan aku. Aku yang kawal masa depan. Aku. Jadi dengan ada penyakit ini menyebabkan dia kurang pengharapan pada Allah Subhanahu Wa Taala. Dia believe in our own self. Bagus sangat. Tapi dia akan dipanggil, kesan dia adalah hilang kebergantungan pada Allah, dan bila berlakunya tidak seperti apa yang dirancang, kita akan down, kita akan stres, depress, sebab terlupa masa depan milik Allah Ta'ala, bukan milik kita. Kalimah la ilaha illallah, tidak ada Tuhan melainkan Allah. Berarti tidak ada tempat bersandar, berlindung, berharap kecuali Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tidak ada yang menghidupkan dan mematikan, ketiada yang memberi dan menolak melainkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi makna kata dalam hidup kita ni, kalimah la ilaha illallah itu adalah kalimah yang sangat sempurna. Kalimah itu mengajak kita untuk hanya bergantung pada Allah Ta'ala. Ya. Dalam arti kata, kita letakkan usaha kita sebagai poin nombor 2. Nombor 1-nya adalah sandar pada Allah. Kalau mereka yang bersifat yang tadi agresif tadi tu, kita usaha dulu, baru Allah tolong. Jadi minta Allah dulu, baru kita berusaha. Macam tu. Jadi meletakkan sandaran pada Allah dulu, kemudian baru berusaha ke, atau berusaha dulu baru sandarkan pada Allah Ta'ala ke. Maksudnya dua-dua tu dia interrelated. Dia saling memerlukan. Ada kalanya kita usaha dulu baru minta pada Allah. Ada kalanya kita minta pada Allah terus, tanpa usaha Allah bagi. Ada kalanya kita minta pada Allah dan kena usaha pula. Dan tidaklah usaha itu mengurangkan kebergantungan kita pada Allah Subhanahu Wa Taala, dan tidaklah bila kita bergantung pada Allah Taala itu mengurangkan kesungguhan bila kita berusaha. Boleh Zahirnya, peringatan kedua tu, zahirnya syariat menyuruh kita berusaha, beramal, sedangkan hakikat syariat melarang kita bersandarkan diri pada amal usaha itu supaya tetap bersandar pada kurniaan rahmat Allah. Gitu. Maknanya secara syariatnya, syariat ni jalan. Syariatnya kita mesti ada cause and effect. Kita tidur maka hilang ngantuk. Kita makan maka hilang lapar. Kalau kita lapar maka kalau kita lapar kita makan. Kalau kita ngantuk kita tidur. Itu kita belajar. Tapi Allah Ta'ala tidak berhajat kepada formula itu. Allah Ta'ala boleh bagi kita kaya tanpa sebab. Allah Ta'ala boleh bagi kita kenyang tanpa sebab. Allah Ta'ala boleh bagi kita syurga tanpa sebab. Jadi mana lebih besar? Adakah dengan kita berharap pada Allah terus, ataupun kita berusaha untuk dapat sesuatu yang kita nak? Maka ulama' letakkan dua pandangan. Syariat, ya kita usaha untuk dapat sesuatu. Kalau ilmu hakikatnya, kita usaha itu pun atas kehendak Allah Ta'ala. Nah, hakikatnya gitulah. The real is kita punya usaha ni semua Allah Ta'ala tentukan. Kebijaksanaan kita ni semua Allah Ta'ala tentukan. Kita boleh buka kelopak mata ni pun Allah Ta'ala tentukan. Kita kahwin dengan siapa, meninggal kat mana, anak berapa orang tu semua Allah Ta'ala tentukan. Kita ni hanyalah pelakon kepada skrip yang telah pun ada. Kita ni pelakon kepada skrip yang telah Allah pun siapkan. Sama ada kita lakon baik-baik ataupun tidak. Boleh Kalimah la ilaha illallah kata pengarang kitab. La haula wala quwata illa billah. Tidak ada daya untuk mengelakkan diri dari bahaya kesalahan, dan tidak ada kekuatan untuk berbuat amal kebaikan kecuali dengan bantuan pertolongan Allah dan kurniaan rahmatnya semata-mata. Maknanya, kalau kita dah ada cause and effect, iaitu kita makan sebab kenyang, kita tidur sebab tenaga. Jadi maknanya takdir kita tidur tadi tu pun Allah Ta'ala dah tentukan. Takdir kita tidur tadi, Allah Ta'ala takdirkan kita tidur. Itu ada daripada Allah jugalah. Allah takdirkan kita makan, itu juga takdir Allah Ta'ala. Bukanlah kita 100%. Terima kasih pada Kak Liza Haji Hamdan daripada Bandar Tun Sin On. Kak Azhar daripada Sungkai Perak. Kak Lina daripada Kajang, Masya Allah.
Yusfi daripada Ampang Indah. Apa Indah? Selupa. Ampang Jaya. Bukit Indah. Baik, sabar Firman Allah Subhanahu wa taala, "Qul bi fadlillah wa bi rahmatik fa bidzalika falyafrah huwa khairun mimma yajma'un." Surah Yunus 58. Katakanlah hanya kerana merasakan kurniaan rahmat Allah lah kamu boleh bergembira, dan itulah lebih baik berguna bagi mereka daripada apa yang mereka kumpulkan sendiri. Surah Yunus ayat 58. Maknanya sedang bersandar pada amal usaha itu berarti lupa pada kurniaan rahmat Allah yang memberi taufik hidayah kepadanya, yang akhirnya pasti ia ujub, sombong, merasa sempurna, sebagaimana yang telah terjadi pada iblis ketika dia kata aku lebih mulia daripada Adam. Apa yang kita dapat ni tuan-tuan perempuan, kita kena selalu bercakap dengan diri, semuanya Allah bagi pinjam. That's how it works. Bila kita dapat nikmat, kita kena sedia mengakui dia akan dipulangkan. Bila Allah pulangkan dan kita sedih, sebenarnya at the first place yang kita ada itu pun bukan kita punya. Kadang-kadang kita sedih bila kita kehilangan kerja, kita sedih kita kehilangan kesihatan, kita kehilangan pekerjaan, kita kehilangan bisnes. At the first place yang kita ada ni pun bukan kita punya. Semua Allah Ta'ala punya. Kita hanya dia parking sekejap je. Kan? Kita kena yakin dan kita kena selalu pujuk hati apa yang kita ada semuanya pinjaman. At the moment kita rasa ada sense of belonging, kita ada rasa sense of belonging, maka kita tak nak lepaskan, di situlah kita akan dihurung dengan rasa kecewa, dengan rasa sedih, dengan rasa tak puas hati dan sebagainya lah. Pasal kita rasa kita punya. Pasal kita rasa kita punya. Padahal semua Allah punya. Kalau kita rasa semua tu Allah punya, maka selesai lah. Kalau kita rasa kita punya, kalau Allah punya, selesai. Baik, sambung. Jadi, bagaimana Iblis merasakan dia lebih mulia daripada Adam? Sifat itu sifat yang overconfident, ataupun dia ada knowledge, sign of knowledge. Apabila manusia ada ilmu, manusia ada kecenderungan untuk saya cakap tak semua, dia ada kecenderungan untuk menafikan untuk menekankan dia adalah orang yang bijak. Dia belajar, dia jahil, dia baca buku, dia bijak. Lepas dia bijak tu dia kata aku bijak sebenarnya. Dengan dia menafikan takdir Allah Ta'ala yang temukan dia dengan buku, beri dia peluang untuk baca buku, jadi orang pandai. Ya tak? Sebab itulah Iblis. Dia bukan tak tahu Allah Ta'ala yang menciptakan Adam. Atas arahan Allah suruh dia sujud pada Adam. Tapi Iblis tak nak sujud pada Adam. Sebab apa? Sebab dia ego. Sebab dia ego lah. Bukan dia tak tahu. Knowledge one thing. Tapi knowledge ini adalah jalan kepada keegoan. Apa jalan kepada keegoan? Kata, ilmu, pangkat menyebabkan kita ego. Gitu. Ego itu menyebabkan akhirnya apa? Jadi ikut Iblis lah, kena neraka. Bukan dia tak tahu Nabi Adam AS, tapi akhirnya dia kena neraka. Kenapa? Kerana dia mempertahankan keiblisannya. Gitu, keiblisan. Juga telah terjadi pada Qarun, inni utituhu ala ilmin indi. Surah Al-Qasas 78. Sesungguhnya aku berdapat kekayaan ini kerana ilmuku semata-mata. Tengok. Dia kata inni utituhu ala ilmin indi. Sesungguhnya aku kaya ni sebab aku ni pandai. Sudah. Manusia bila dia berada di kemuncak kekayaan, dia berada di kemuncak kenikmatan, dia ada kecenderungan untuk melupakan Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam surah Al-Kahfi, bagaimana Allah gambarkan dua orang lelaki, seorang kaya, seorang miskin. Yang kaya tu Allah kata apa? Kami turunkan air daripada langit, kami alirkan sungai. Kami pagari pokok kurma dengan pokok anggur dengan pokok kurma. Kami berikan dia buah-buahan, bisnes yang sentiasa running. Autopilot business. Tiba-tiba dia kata apa? Ana aktsaru malan wa a'azzu nafara. Aku ada pengikut yang lagi ramai. Aku the most influential person sebab aku ada banyak pengikut. Dan akhirnya dia musnah.
Bila kita jadi influencer ni, dia punya jalan pun dah tak jejak bumi tau. Orang jadi influencer ni. Saya ada seorang kawan tu, TikTok dia baru je booming FYP. Lepas tu jalan dari macam, aku dulu, dia kata kat saya lah, kat sekolah ni tak adalah famous sangat. Tapi bila sejak zaman kerja ni, orang banyak follow aku, dia siput kewangan lah. Siput kewangan. Jadi banyak follower dia. Jadi dia jalan tak jejak sebab dia tak biasa dipandang. Di sekolah very pasif. Bila masuk alam media sosial dia disanjung. Dia cakap shock. Jalan tak jejak bumi. Padahal baru follower berapa ribu ke. Itu manusia punya desire lah. Manusia suka disanjung, manusia suka dipuji. Tak salah untuk kita sanjung dan puji. Tapi biarlah ada asasnya. Sebab kita khawatir kita merosakkan dia. Baik. Apabila kita dilarang menyekutukan Allah dengan berhala. Batu, pokok, pohon, binatang dan manusia, maka janganlah menyekutukan Allah dengan kekuatan diri. See? The point ni beauty, cantik. Dia kata, kalaulah kita dilarang untuk mensyirikkan Allah Ta'ala dengan batu berhala, dengan pokok, dengan pohon, dengan macam-macam seangkatan dengannya. Jadi kenapa perlu kita syirik kepada Allah Ta'ala dengan kekuatan kita? Syirik ni nanti kata kita nafikan hak Allah Ta'ala, kita nafikan Allah Ta'ala dan kita rasakan kitalah yang telah berusaha untuk mencapai kenikmatan pada tahap itu. Which is very wrong lah. Salah. Hidup kita ni mana boleh bergantung seorang. Nak mati pun mana boleh guling seorang. Kita kena ada orang nguruskan jenazah. Boleh ke? Eloklah tu, tergolek sendiri, tanam sendiri. Tak ada. Kita kena ada orang mandikan. Tuan-tuan perempuan involve lah dalam AJK khairat kematian. Tengok uruskan jenazah. Betapa sayunya kita. Badan yang manusia yang kita pernah sanjung, manusia yang banyak memberi manfaat pada manusia lain, akhirnya bila mati, terbujur kaku, tak boleh buat apa-apa. Betapa uselessnya manusia di saat dia mati, dia tak boleh buat apa-apa. Itu antara yang cukup memberi kesan dalam hidup saya lah. Bila tengok orang-orang yang hebat-hebat, the CEO of this ni, Datuk Seri, bila dia mati, tak ada apa-apa dah. Tak ada apa-apa dah. Jadi subhanallah, jadi tidak ada sebab kenapa kita perlu bangga kepada Allah Ta'ala. Kita syirikkan Allah Ta'ala dengan kekuatan yang kita ada. Sedangkan semuanya datang daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Baik. Sedangkan kita harus bertauladan kepada Nabi Sulaiman AS. Ketika dia menerima nikmat kurniaan Tuhan, ketika mendapat istana Raja Balqis. Firman Allah Ta'ala, hadza min fadli rabbi liyabluwani an ashkuru am akfur wa man syakara fa innama yashkuru li nafsihi wa man kafara fa inna rabbi ghaniyyun karim. Ini semata-mata dari kurniaan Tuhanku untuk mengujiku. Apakah aku bersyukur atau aku kufur, lupa pada Allah. Maka siapa yang bersyukur, maka syukur itu untuk dirinya. Dan siapa yang kufur pada nikmat Allah Ta'ala, maka Tuhanku zat yang terkaya lagi pemurah, tidak berhajat sedikit pun dari makhluknya, bahkan makhluk yang berhajat kepada Allah. Baik. Nabi Sulaiman alaihi salam yang masuk ke dalam istana Balqis, dan kita tahu Balqis ni, istana ni sangat cantik. Jalan atas lantai tu macam jalan dekat tasik, macam air. Bayangkan lantai tu dipolish sampai pijak macam pijak air. Kita kalau ada batu marmar kan, kalau kita polish kan dia jadi macam bersinar, very watery lah. Nak pijak pun, ini macam ada air. Bukan air, dia memang bersinar. Sebab dia dipolish lama. Jadi Nabi Sulaiman AS sing kain lah kan. Lepas tu bila dipuji apa? Ini semata-mata adalah kurniaan daripada Tuhanku untuk mengujiku. Apakah aku bersyukur ataupun aku kufur. Maka siapa yang bersyukur, maka syukur itu untuk dirinya. Dan siapa yang kufur, maka Tuhan Tuhan itu kaya dan tidak berhajat pada taatnya manusia. Allah Ta'ala, bila kita besarkan Allah, bila bercakap dengan orang, saya auto rasa lemah. Ya, betul Kak Azhar, Masya Allah. Ya, kita kena besarkan Allah, kita nafikan diri kita. Kalau kita adab berdoa pun sama. Kita nafikan diri kita, kita besarkan Allah Ta'ala. Jadi kalau orang puji kita, cakap apa? Macam ni ayat ni. Hadza
min fadli rabbi. Boleh tengok pada nota yang dipin oleh kita punya admin. Hadza min fadli rabbi. Ayat itu adalah ayat ketika kita dipuji. Nampak kan? Hadza min fadli rabbi. Jadi kalau kita dipuji, kita cakap apa? Hadza min fadli rabbi. Ini semata-mata dari kurniaanku, kurniaan Tuhanku. Untuk menguji aku, adakah aku bersyukur ataupun aku kufur. Baik, kalau kita diberi nikmat, apa tanda syukur? Sebab Allah kata, ini adalah kurniaan Tuhan. Sama ada aku kufur ataupun aku syukur. Persoalan dia, apakah kata kerja ataupun apakah perbuatan yang menunjukkan kita kufur dan kita syukur? Dia mesti ada action. Takkan kita cakap bagi statement je, oh syukur kufur. Oh dia ni syukur ni. Dia ni kufur ni. Then define syukur and kufur. Apa maksud syukur? Apa maksud kufur? Apa kufur? Jawapannya adalah kufur dan syukur ini bergantung sejauh mana kita taat pada perintah Allah. Dia bersyukur. Syukur Alhamdulillah Ustaz. Saya ni Alhamdulillah. Lepas tu malam tu dia buat joget lambat di karaoke kan. Jadi adakah orang itu dipanggil bersyukur dengan sebab dia mendapat sesuatu lalu dia raikan dengan aktiviti maksiat? Itu bukan syukur, itu kufur. Orang yang kufur ni adalah bila Allah beri nikmat, dia lupa pada Allah. Orang yang syukur ini bila Allah bagi ujian sekalipun, dia dekat dengan Allah Ta'ala. Itu adalah orang yang syukur. Syukur ni dia punya kayu ukurnya adalah kita semakin dekat pada Allah. Itu syukur. Boleh Ujian memang akan datang. Kita semua akan diuji. Tapi untuk Allah nak tengok siapa? Allah nak tengok kita syukur. Syukur ni adalah kita semakin dekat pada Allah Ta'ala. Bukan jauh, itu kufur. Baik. Itulah yang pertama, iaitu seseorang itu akan kurang kebergantungannya kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala apabila dia membiarkan ataupun pengharapan terhadap rahmat Allah ketika terjadinya sesuatu kesalahan dosa. Maksudnya dia buat dosa dan dia tak ada rasa bersalah pun atas nikmat yang dia rasai lalu dia buat dosa. Allah bagi mata, Allah bagi hidung, Allah bagi telinga, Allah bagi mulut. Semua ni panca indera ni kullu ulaika kana anhu mas'ula. Allah akan tanya ni. Adakah kita taat pada Allah Ta'ala? Kita guna mata untuk taat Allah Ta'ala. Allah bagi mulut, kita taat pada Allah Ta'ala. Allah bagi telinga dengar benda baik-baik ataupun tidak. Semuanya ini Allah akan tanya. Every single thing. Inna sam'a wal basara wal fu'ad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Sesungguhnya sam'a pendengaran, wal basara dan pandangan, dan fu'ad, seluruh panca indera fu'ad. Kullu ulaika kana anhu mas'ula, semuanya Allah akan tanya. Jadi at the end of the day ataupun hakikatnya kita tak ada apa-apa, ya. Baik, yang kedua, keinginan iradataka tajrid ma'a iqamatillah iyyaka fil asbab minasyahwatil khafiyah wa iradatukal asbab ma'a iqamatillah iyyaka fit tajrid inhitatun minal himmatil aliyah. Boleh lidah. Keinginan untuk tajrid. Tajrid ni apa? Melulu beribadah tanpa berusaha dunia. Maksudnya syok sangat nak beribadah, lantaklah dunia terbalik ke tergolek ke lantak. Padahal Allah masih menempatkan engkau pada golongan orang-orang yang harus berusaha untuk mendapatkan keperluan sehari-hari. Maka keinginanmu itu termasuk syahwat hawa nafsu yang sama, iaitu halus. Sebaliknya keinginanmu untuk berusaha, padahal Allah telah menempatkan dirimu dan golongan yang melalui beribadah tanpa kasab, maka keinginan yang demikian berarti menurun dari semangat dan tingkat yang tinggi. Maknanya keinginan untuk berusaha beribadah, keinginan untuk bersungguh beribadah, padahal Allah masih menempatkan kita di kalangan orang-orang yang mencari usaha. Maksudnya kita berada pada kelompok manusia yang memang mencari dunia, menggunakan dunia untuk mencari dunia. Kita ni adalah orang yang berubah, ya. Golongan yang harus berusaha untuk mendapat keperluan sehari-hari. Maka keinginanmu itu termasuk syahwat nafsu yang samar ataupun halus.
Maknanya keinginan kita pada ibadah itu adalah sesuatu keinginan yang halus lah. Correct me if I'm wrong lah. Keinginan untuk tajrid dulu beribadat tanpa berusaha dunia, padahal Allah masih menempatkan engkau pada golongan yang orang yang harus kita baca huraian dia. Kita baca huraian dia. Baik, kitab tasawuf ni dia tinggi sikit. Baik, sebab kewajipan seorang hamba, Musa 11, sebab kewajipan seorang hamba menyerahkan kepada apa yang dipilihkan oleh majikannya. Lebih-lebih lagi apabila majikan itu Allah yang mengetahui benar-benar apa yang menguntungkan baginya dan yang menyusahkannya. Dan tanda bahawa Allah menempatkan dirimu dalam golongan orang yang harus berusaha apabila terasa ringan bagimu sehingga tidak menyebabkan ketinggalannya sesuatu kewajipan dalam agamamu, juga menyebabkan engkau tidak tamak rakus terhadap hak orang lain. Maknanya kata pengarang kitab, tanda Allah Subhanahu Wa Taala nak tempatkan kita ni dalam golongan yang harus berusaha apabila berasa ringan untuk kita tidak menyebabkan tertinggalnya sesuatu kewajipan dalam agama. Maksudnya kita berusaha juga. Tapi pada masa yang sama bab dunia, bab akhirat kita jaga. Bukan kita tinggalkan terus. Kita tinggalkan langsung. Bertajarut ni kita tinggalkan terus dunia ni. Kita nak akhirat je, semayang je. Jadi di situ kata pengarang kitab ada unsur-unsur syahwat yang samar. Kita salah parking dari sudut. The idea is not like that. We need to serve others in order to get Allah's blessing. Kita kena serve orang, kita kena bantu orang untuk kita dapat blessing ataupun redha Allah Ta'ala. Gitu kaedah dia. Ya. Dan tanda bahawa Allah Ta'ala telah mendudukkan dirimu dalam golongan hamba yang tidak berusaha. Berusaha kasar ni maksudnya bekerja lah. Apabila Tuhan memudahkan bagimu keperluan hidup dari jalan yang tidak tersangka, kemudian jiwamu tetap tenang ketika terjadi kekurangan kerana tetap ingat dan bersandar kepada Tuhan dan tidak berubah dalam menunaikan kewajipan-kewajipan. Maknanya ada setengah orang tu Allah takdirkan jiwanya tenang. Tenang setenang-tenangnya. Ni yang saya sebut tadi tu biasa ceramah kat Bandar Baru Ampang. Ada budak tu tak puas hati. Dia tu, kenapa Ustaz ceramah sangat pasif? Kita orang Islam ni orang yang agresif, yang kena ke depan. Saya cakap kita kena faham dari dua sudut. Dua-dua tu betul. Daripada sudut syariat betul, dari sudut hakikat pun betul. Dari sudut syariat kita kerja bagus, gaji besar, boleh dapat perform, boleh buat cantik macam-macam. Tapi daripada perspektif hakikat, semua itu Allah takdirkan. Kalau kita tak kerja pun Allah boleh bagi kita kaya. Itu hakikat. Baik. Jadi kita kena faham ilmu syariat, ilmu hakikat. Dua ni kena faham. Kalau kita masih lagi tak boleh differentiate hakikat dan syariat, maka kita kena banyak kena kaji lagi. Syariat dan hakikat. Baik. Apabila Tuhan memudahkan bagimu keperluan hidup, maksudnya keperluan hidup itu cukup je. Tak adalah mewah tapi cukup. Itu tanda salah satu tanda untuk kita menjadi orang yang baik. Dari jalan yang tidak tersangka-sangka, kemudian jiwa, baik, itu dah sampai tadi. Syaitan sebagai musuh manusia tidak suka bila melihat manusia itu tenang. Maka ia datang membisikkan kepada manusia supaya tidak puas terhadap apa yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepadanya dan selalu membayangkan kepadanya kesenangan, kemewahan, kerakusan, ketenangan orang lain untuk membangkitkan sifat tamak. Ia ada hati terhadap apa yang bukan bahagiannya, sehingga apabila ia melepaskan sifat yang tenang, tenteram itu untuk menurutkan sifat tamak rakusnya. Firman Allah Ta'ala menunjukkan bagaimana tipu dari syaitan terhadap Adam dan Hawa. Ma nahakuma rabbukuma an hadhihi syajarah illa an takuna malakaini aw takuna minal khalidin. Berkata syaitan, Tuhan tidak melarang kamu mendekatkan diri pada pokok itu supaya kamu tidak dapat mencapai kedudukan malaikat atau tidak dapat kekal dalam syurga. Surah Al-A'raf ayat ke-20. Jadi secara umum, bila mana Allah Ta'ala sayang pada seseorang itu, Allah Ta'ala tak akan sibukkan dia pada perkara-perkara yang dia tidak boleh fokus pada akhirat. Tanda orang yang Allah sayang adalah Allah Subhanahu Wa Ta'ala bagi hatinya penuh dengan fokus kepada mencari cinta Allah Subhanahu Wa Ta'ala, sedangkan urusan dunianya selesai. Dalam konteks kita, bagaimana Allah Ta'ala sebut, in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Kamu tolong agama Allah, Allah tolong urusan dunia kamu. Masalahnya sekarang, kita nak Allah tolong dunia kita, tapi kita tak nak tolong urusan agama Allah. Kita kena put effort dulu untuk tunjukkan kita layak untuk Allah berikan perhatian. Jadi kita tegakkan hak Allah Ta'ala dalam hidup kita seharian.
Kita bangun tidur, kita solat duha, kita solat qabliyah zuhur, ba'diyah zuhur, kita solat asar, solat maghrib, solat isyak. Aktiviti-aktiviti solat ini kita hidupkan dengan niat kita nak jaga agama Allah dalam diri kita. Kalau suami, dia kena cakap kat isteri jugalah, dia tak boleh tak cakap kan, dia kena cakap dengan ahli keluarga dia lah untuk cari cinta Allah Subhanahu Wa Taala. Baik. Allah Ta'ala berikan kemudahan padanya, masya-Allah ya. Tuhan tidak melarang kamu untuk mendekatkan diri kamu kepada pohon itu kerana manusia memang ada desire untuk melakukan begitu dan malaikat ataupun tidak dapat kekal dalam syurga. Baik. Sambung sikit lagi. Fawaswasa ilaihi syaitan qala ya Adam hal adullaka ala syajaratil khuldi wa mulkin la yabla. Maka bisiklah syaitan itu berkata Adam, sukakah aku tunjukkan kepada kamu pohon khuldi, sesuatu yang dapat mengekalkan dan kekayaan yang tidak akan habis. Maka disebabkan kehendak yang ada pada Nabi Adam AS itulah, maka Iblis mencucuk jarum untuk dia makan dan akhirnya terdampar ke bumi. Sebab itu perkara yang pertama yang perlu kita berhati-hati, watch out your dreams. Watch out, maksudnya kita kena berhati-hati dengan apa yang kita berimpian. Kita khawatir impian itu impian yang tidak mencapai kepada akhirat. Kita ada long term goals, we have short term goals. Kita ada quarterly basis punya update, kita ada half yearly update, kita ada twice a month update. Kita ada benda tu, update tu. Supaya apa? Supaya kerja kita ada progress dan boleh diukur. Dan kalau kita ada impian-impian yang tidak mencapai kepada target ultimate goals kita, kita akan timbang tara. Aku boleh buat ke tidak? Sebab kalau aku tak boleh, kalau aku buat benda lain yang boleh tarik tenaga untuk buat benda lain, maka target utama untuk capai aim yang besar itu tak tercapai. Jadi orang yang beriman, nak cerita orang yang beriman ni, dia mesti ada perancangan, dia mesti ada dipanggil corrective mechanism dalam hidupnya. Dipanggil elemen pembetulan dalam hidup. Sebab kita ni banyak salah. Dan kita selalu akan buat keputusan. Dan kita khawatir keputusan yang kita buat tu salah. Dalam hidup ni, it's all about making decision. Right decision at the right time, at the right place. Kalau once dia terlepas, kita tak boleh nak grab lagi dah. Yeah? Jadi kita minta pada Allah Subhanahu Wa Taala agar kita diberikan kekuatan. Dan iblis dan syaitan, dia hanya boleh bisik. Paling kuat pun iblis dan syaitan, dia hanya boleh bisik je. Lemahnya manusia kalah dengan bisikan syaitan. That's the point lah. Kita kalah dengan bisikan syaitan. Bisik je pun, bukannya suruh buat apa pun, bisik pun kita dah tumbang lah. Baik. Seorang berkata, barangkali saya telah meninggalkan usaha kasab. Usaha kasab ni berusaha lah. Usaha tu kasab tu berusaha. Telah meninggalkan usaha tetapi terpaksa kembali berusaha sehingga akhirnya akulah yang ditinggalkan oleh kasab dan usaha. Maka tiadalah aku kembali kepada hidup dengan berusaha itu tadi, yang bersungguh-sungguh tu sampai tinggalkan agama. Seorang murid merasa bahawa untuk sampai kepada Allah dan ilmu dalam barisan para wali dengan sibuk pada ilmu zahir dan bergaul dengan sesama manusia agak jauh dan tidak mungkin. Kita nak jadi jalan orang yang taat pada Allah, jalan kewalian, jalan wali, dia mesti ada disiplin dia. Makan banyak mana, solat dia banyak mana, disiplin lah basically. Disiplin Seorang murid, okay baik. Seorang murid merasa bahawa untuk sampai kepada Allah dan ilmu dalam barisan para wali dengan sibuk para ilmu. Maksudnya kalau dia salah parking tempat, dia tak akan sampai kepada tahap wali Allah. Dia mesti melalui right process supaya ada right income, right profit, right outcome. Kita ada proses, kita ada outcome kan. Kita dah belajar dulu. Proses betul, maka ada kesan dia. Kita hantar anak kita hafiz, habis akhir tahun dia hafal Quran. Kita hantar anak pergi sekolah sukan, habis akhir tahun dia pandai main bola. Contoh kita tak akan dapat hantar sekolah tahfiz, akhir tahun pandai main bola. Dia kalau dia main bola lah. Hantar orang pergi main bola tapi dia pandai tahfiz. Itu very unlikely to happen sebab environment tu tak supportive. Tak kawan tu dia tidak menggambarkan apa yang patutnya kita letakkan anak kita tu. Target dia. Baik.
Itu para wali lah. Inna awliya Allah la khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Para wali Allah ni dia tidak ada sedih dan tidak ada takut. Mana tadi? Baik. Dan tidak, lalu ia pergi menghadap kepada gurunya. Tiba-tiba sebelum ia sempat bertanya, guru bercerita, ada seorang terkemuka dalam ilmu zahir. Ketika ia dapat merasakan sedikit dari perjalanan ini, ia datang kepadaku berkata, aku akan meninggalkan kebiasaanku untuk mengikuti perjalananmu. Jawab aku, bukan itu yang harus kamu lakukan, tetapi tetaplah dalam kedudukanmu sekarang, sedang apa yang akan diberikan Allah Ta'ala kepada kamu pasti tercapai kepadamu olehmu. Begitu. Ada orang bila dia nak insaf, dia decide to burn the bridge. Burn the bridge ni maksudnya, dia bakar dia punya career path dia ataupun kejayanya hanya untuk mencari keridhaan Allah. Itu a good things lah. Basically kalau maksiat, dan good thing lah untuk dia design. Tapi kalau dia semata-mata untuk dapat masa lebih untuk taat pada Allah Ta'ala, sedangkan dia sendiri di pejabat dan dia boleh taat pada Allah ketika di pejabat, dan sudah pastilah stay itu lebih baik. Ya? Tapi ada manusia yang ambil tindakan itu. Ustaz, saya ni by 40 do or die, saya tak nak kerja lagi dah. Saya nak fokus ibadah saya. Pun okey. Tapi kalau kita boleh balance kan, kerja-kerja, ibadah-ibadah, ataupun kita jadikan kerja itu ibadah, maka itu lebih baik. Wallahu alam. Kita berhenti di situ tuan-tuan. Dah pukul 10 suku dah. Mudah-mudahan apa disampaikan dapat sama-sama kita ambil aktibar dan jadikan sandaran dan kehidupan. Ada apa-apa soalan yang terakhir saya buka pada floor, insya-Allah.